Once again. Bos, ayo kan, ngomong. Ada gua bertahun-tahun kasih THR. Jauh ini, nak minta THR dengan aku lagi ada buntu nih. Nanti duit. Ya sudah, kita nyari malakan deh. Buat THR. Mau THR kami ya? Iya. Sini banyak pemudik, bos. Yo, ya kita tunggu baik. Nah, coba bos. Pemudik loh, mobil besar. Jadilah. Tuh, THR kamu ini jadilah. Betul di sini mereka kan. Jalan sini baik. Jadi, Aku buka baju ya, bos. buka baju ya? Iya, biar dia takut. Woi, sini kau. Oh, ya. Jauh. Sini. Apa, Kak? Apa salah aku? Di sini dulu kak. Sini. Apa, Kak? Sini, bos. Super. Kak, nak bawa kemana koper aku? Untung cuman baju bayi isi dalam koper itu. Aku nian preman kampung itu. Sudahlah. Baiklah buaya koper juga. Putih baik tetap. Sini, bos. Bos, pagi, bos. Ini banget, bos. Aku Paling yang banyak ini, bos. Aku yang banyak ini, bos. Kos mudik. Bos. Penting duit bos ini. Oh, udah ngapa kamu lepas ke tadi? Bos yang narik tadi. Bos yang narik. Ini bos, kita buka duit. Kita buka. Bos, bagi 3 gitu. Iya bos, bagi rata Bos, bos. kasih yang banyak, utang. Kredit tanpa anci aku. Aku yang perlu banyak. Aku nih untuk mudik, ya. Mana? Bos, kejar uang aku ke pasti. Ya sudah intinya aku yang paling banyak. Aku nak mudik ini. Mudik ya. Nah, sudah. Ya? Bos 30 aku kami 70% aja ya. Oh, ya sudah. Buka lah. Terus. Bos, apa nih bos? Mayat bos. Bos, mayat. Mayat. Terbuang bos itu, bos. Mayat. Hai bos, kamu tanggung jawab bos. Hai, kati-kati, Kak. Kau lah, Buang, kau bos. yang mau lari tadi tuh. Woi, kami tak tahu bahwa itu Bos, mayat kita tadi bos. megang sedikit lari, bos. Aku udah megang tadi. Kau yang megang, kau yang kena. Kena lo bos, kita bos. Hai, caknya lah di Bandung ini. Gila. Kak. Ini di Bandung apa kak? Masuk. Ay, ngapa budak itu berlari? Dah, barulah nak bertanya. Yang punya koper kemana pula ini? Dah. Halo mak. Apa kabar? Sehat apa? Caknya aku tak bisa mak kali mak. Iya, ongkos mahalnya ini. Tiket pesawat sampai 21 juta mak ini. Oh, mak. Iyalah, kakek aku sahur mak balik iya ya. Tunggulah baik mak. Jangan sedih mak, sana mak. Iya. Ya sudah, assalamualaikum. Kak, kakek lu kak tutup. Aku nak beli rokok. Beli rokok, kamu baik. Aku nak nutup cepet. Nah, aku nak cepet. Nak mudik dulu, nak lebaran ini. Tidak, nak beli mana kak? Nak ke Bandung. Berapa kak ongkos? Mahal sekarang, Naik 16 apa, juta. Kak? 16 juta pesawat. Mahal ini enggak ya? Oh iyalah pulau pesawat. Kalau tak kalah mahal, jalan kaki kau. Oh,
Jalan kaki, telok betis. Gimana kau nak beli apa? Beli rokok kak. Nak beli rokok apa kau nih? Rokok rawit kak, sebatang bae. Kerak nih kau nih. Hai kakak, nyelamun. Rokok rawit sebatang bae. Ini dia ada koper. Pasti nak bawa kakak itu mudik. Ini dia loh kak, nak free ongkir. Dek, nak dek. Ah, kemana budaknya tadi? Ay, belilah sebatang nyusai pulau. Ngolah ke budak itu kecil lah, ngolah ke pulau. Ay, dah tutup ngolah ke pulau budak kecil itu.